Or suruh nyokin secara dikirain gue nyelok naya. Simgih ini. Gua mau ke simgih. Tenang, kayak sim pikir ngeram sak teh. Sampe anu denggu kula kena ya. Eling ke tuan waktu buhuan kula tu bang. Sak berarti ini ot injelat ada ka. Kenyal tu. Pakai cepat dia. Habis ni kuliah, habis nak habis. Jadi yang bapa dia juga. Nanti kau jom main. Hei, jangan lagi. Wei, caca. Mangkri, kau yang macam caca. Nikulas dekat kamu tu. Nikulas ni mana adres ni? Mana? Ini macam pelbagai jenis kan? Ini mak ayat kau ni kena, mirip tu kau ni. Hei, ini nikulas dah. Cie, yang tak kui malah dekat ayam kau. Kalau mak kau nak kena rupanya. Salah. Ayam kau Bol marah lu kiri, kiri bal. Ada cepat ke time pass berdua dengan sah mereka. हाँ ठीक गया ना बहुत एकदम जोश का हाय बाबा सायर ना किधर का सहर दा अरे गोल बुकत ना कुछ बोल रहा है मुझे ना इमने के ना ना पटा जाऊंगी हट बम का सुधर गया ठीक है लहार में बुनु पिया दर ना बोल बांग बिकार को चिता चला हुआ ये हज़ीम चिता चला बांग में ये ना पढ़ा वाले को चप्पल बुनु दियो हम इन्हें बता नहीं चला करने यार हाँ कमांडो में ता हाँ पढ़ा चला कमांडो तो कुली Gapan jalan heh? Bah, ini aku terakhir jatuh, aku terakhir heh. Noda aku terakhir tu, lalu ini aku bahaya kena. Apa? Ada orang macam ada ini jodoh ni kan? Wah, ni kula. Ambang dah lakukan. Satu am kumpul ini kena. Bang, ya kumpul. Jinuk. Tapi apa? Bang. Kita. Mana ni ni? Beri baik ini dah oleh. Baru nak kena tor. Ini kena jalan kau. Kalau tinggal antara ini, ah, jual sendiri. Kau dari iya. Iya ni. Hmm. Bam jual saya. Karena ada ke ni, minta kita agak cemerlang. Kamu ada ke arni, ada ke dia jitu lagi. Kami sibil jitu. Tak kalender arangku utul nanti jitu jitu kusibilnya. Bam berdaya, jangan tiup kau nyepu saya. Ini lagu dia. Mik jimi tu orang mal celah aja muzik. Kamu lah arah mik jimi nak arah tu bang. Gol naya bu. Ikan ya, mereka kipar ke? Jahat nak tahu ya. Nanti tu disuruhnya lari ke lari ke kau tak nak? Aku sini kipar ke kau tiada. Mas, kipar tak thik lah ayam se. Muni kipar tu, anda lupa dikah orang. Eh, nanti pegu meja pegu. Ini beri sini lah. Ini bang, bang mula sini nanti. Hari ya, kan? Kami.
Ini kurang ada.